Hai semua, selamat datang para traders ke Olymp Trade. Anda bersama Reza di dalam lagi satu episod Psikologi Trading. Jadi pada hari ini kita akan memberi perhatian kepada Archer Approach. Archer ni merujuk kepada pemanah. Dan Archer Approach adalah satu teknik di mana kita memberikan fokus yang khusus ataupun fokus yang sebaik-baiknya sebelum kita melakukan setiap trade. Dan kita bayangkan seolah-olah trade yang akan kita ambil seterusnya ini adalah trade yang paling penting dalam sejarah ataupun kerjaya kita dalam trading. Kerana antara elemen-elemen yang kalau kita lihat semua traders yang berjaya, mereka apabila mereka kongsikan cara-cara mereka trading, teknik-teknik dan pengalaman mereka, kita dapati bahawa mereka mengaplikasikan fokus, analisa dan perancangan yang teliti demi menghasilkan kejayaan. Tidak ada elemen luck ataupun nasib, tidak ada elemen confident ataupun tak confident, dia tak ada elemen ada maklumat yang lebih daripada orang lain ataupun tak ada elemen teka. Semua traders profesional yang mempunyai rekod konsisten yang berjaya mempunyai elemen yang sama di dalam sejarah sukses mereka, dan itu adalah memberi tumpuan yang fokus dan mengaplikasikan tumpuan yang khusus ini kepada faktor-faktor yang mendatangkan kejayaan secara konsisten, dan faktor-faktor itu adalah fokus, analisa dan perancangan yang teliti. Jadi semua strategi yang terbaik tidak akan membuahkan hasil jika kita tidak mempunyai tumpuan yang khusus. Kita perlu beri tumpuan yang khusus kepada strategi yang kita ada dan kita aplikasikannya supaya dia boleh mendatangkan result ataupun mendatangkan kejayaan tanpa melibatkan emosi, dan dia boleh melindungi kita daripada emosi-emosi yang datang daripada terlalu selalu menang ataupun terlalu selalu kalah. Okey, jika anda ada sebarang komen, sila tinggalkan di ruang komen. Dan jangan lupa untuk ikuti saluran kami di YouTube dan juga like video ini. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Jumpa lagi.